Hai, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dah selesai, settle, full stop. Seluruh Malaysia sudah pun mendapat jawapan lebih awal melalui media negara jiran, Channel News Asia. Rakyat Malaysia nak tahu berita, kena baca berita daripada negara jiran, Singapura. Orang Malaysia, jangan komen, jangan mendahului lembaga pengampunan, jangan buat spekulasi. Tup-tup keputusan rasmi lembaga pengampunan keluar. Saling tak tumpah seperti mana berita bocor daripada Singapura. Malaysia ni bab bocor ni cukup popular. Selain daripada SPM soalan bocor, keputusan penting lembaga pengampunan pun boleh bocor sampai ke negara jiran. Okey, itu kita tak terkejut bab bocor-membocor ni. Yang paling mencuri perhatian kita adalah tentang keputusan ini. Ada yang kata begitu, ada yang berkata begini. Datuk Seri Najib tidak mendapat pengampunan penuh, tetapi diberi sedikit keistimewaan, dapat apa, diskaun 50% diskaun. Sama ada rakyat biasa dapat tak dapat, itu saya tak tahu. Pernah dapat ataupun tidak pun saya tak nak komen bab tu. Tetapi Datuk Seri Najib Razak mendapat diskaun hukuman daripada 12 tahun kepada 6 tahun, 50% diskaun. Kemudian denda 210 juta ke 50 juta ringgit. Itu banyak diskaunnya tu. Kurang lebih 75%, 80% diskaun. Macam mana saman jugalah apa di Malaysia ni, dengan diskaun pun cukup terkenal. Saman dapat diskaun 50%. Jadi Najib dapat diskaun 50%, penjaranya 12 tahun sampai ke 6 tahun. Namun diskaun dendanya tinggi, 75 ke 80% diskaun. Bagi saya, ya, kononnya lembaga pengampunan ini, yalah, kita tidak mempertikaikan. Lembaga pengampunan pun tidak perlu pun menghebohkan, membuat kenyataan kenapa-kenapa bla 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 Najib mendapat keistimewaan diskaun. Ya, tetapi jauh di sudut hati rakyat Malaysia, kes Najib ni very high apa public interest. Bekas Perdana Menteri dan juga seluruh dunia pun nak tahu. Tak salah pun lembaga pengampunan apa memberitahu kepada seluruh rakyat Malaysia kenapa Najib mendapat diskaun yang begitu besar dari segi hukuman dan juga denda. Dan kenapa pengampunan penuh ditolak, tak diberikan. Lagi lembaga pengampunan ialah tidak memberitahu kepada rakyat. Lagilah persepsi demi persepsi yang akan bermain berlega-lega. Ada version yang mengatakan menteri apa di Jabatan Perdana Menteri Hak Ehwal Wilayah Persekutuan Dr. Zaliha PKR. Nampak? Dah ada persepsi PKR yang membantah, menolak apa pengampunan penuh. Jadi kalau diam bererti lagi banyak version-version cerita. Walaupun lembaga pengampunan itu ialah apa sulit, tetapi untuk kes, untuk isu yang very high apa public interest, bukan hanya di Malaysia tetapi di seluruh dunia nak tahu juga why so special apa Najib Razak sehingga mendapat diskaun yang begitu besar, yang mungkin tidak akan dapat kepada rakyat marhain yang biasa. Tak kisahlah apa pun apa
rakyat Malaysia cuma ingin tahu, bukan kata hanya saya saja. Ada beberapa pemimpin pun menyuarakan pandangan yang sama. Kes ini public interest yang tinggi, berprofil tinggi, individu ini pula berprofil tinggi. Jadi tak salah pun apa menteri undang-undang ke memberi pandangan kenapa Najib Razak layak untuk mendapat diskaun yang begitu besar. Sedangkan ada kes 1MDB sedang berlangsung sekarang ini. Ya, kalau keputusan kes 1MDB memihak pada Najib, ya, okey. Kalau 1MDB tidak mendapat, tidak memihak kepada Najib, dijatuhi hukuman penjara, hukuman lagi. Apa jadi dengan diskaun yang diterima dalam kes ini? Sia-sia sahaja. Ya, tak tahulah. Mungkin ada formula lain ke untuk men-DNAA-kan kes 1MDB. Saya tak terkejut, rakyat Malaysia pun tak terkejut, kerana dah ada presiden kes Zahid Hamidi yang diarah membela diri, dah ada prima facie digugurkan 47 pertuduhan oleh peguam negara. Jadi dalam satu versi lagi, ramai dah bercakap, bagi diskaun dulu, kemudian DNAA kan kes 1MDB. Ada lagi dua kes, iaitu IPIC dan juga AMLA, yang belum dituduh, yang belum dibicarakan, mungkin akan digugurkan terus. Macam-macam bermain dan berlegar di dalam pemikiran rakyat Malaysia yang cukup bijaksana. Dan macam-macam drama di bawah pentadbiran kerajaan Madani ini, hanya demi kuasa, mengekalkan kuasa dalam kerajaan campuran ini. Adakah rakyat keutamaan mereka? Anda boleh fikir, saya boleh fikir. Namun apapun, kita menghormati keputusan lembaga pengampunan. Walaupun dia diklasifikasikan sebagai sulit, namun high public interest, berprofil tinggi, saya rasa tak salah, pandangan saya tidak salah untuk menutup persepsi-persepsi yang bermain di minda rakyat Malaysia. Tak salah jika Perdana Menteri pun boleh memberi kenyataan kenapa Najib Razak mendapat keistimewaan pengampunan penuh, ditolak, dan apa nama, diskaun yang besar, 50% hukuman dan 75-80% denda. Sekian, terima kasih.